Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. And hello everyone. How are you? I hope that you all are doing fine. Okay, today's video is for the year 1 pupils. And for today, we will learn about a simple grammar item for today, which is and are verb. How to use is and are. What is even is and are. Okay, we will learn about that in today's video. But first, I will introduce to you the content standards and learning standard for today's class. Okay, next, let's look at today's objective and success criteria. Okay, without further ado, let's start our class. Okay, for English year 1 class today, we will learn about is and are. Okay, this is a topic that is not in the textbook, but is and are used throughout the textbook. Is dengan are memang digunakan sepanjang-panjang textbook ni. Okay, jadi nak tak nak, kena belajar juga cara nak gunakan is dengan are dengan betul. Alright, so sebab dia tak ada dalam buku teks, I hope you all really take note on this. Betul-betul bagi perhatian, kalau tak, susahlah kan. Alright, without further ado, let's begin. Let's learn about is. Kita belajar mengenai is dulu. Alright, the verb is used for singular nouns. Perkataan is, dia digunakan bersama singular nouns. Apa tu maksud singular? Okay, saya terangkan dekat bawah. Singular means there is only one object or one person or one animal or one building. Okay, perkataan is digunakan bersama-sama dengan singular noun. Singular maksudnya perkataan yang diberikan selepas perkataan is adalah benda ataupun manusia ataupun haiwan ataupun bangunan dan sebagainya. Tapi benda, semua benda-benda tu ada satu saja. Dia tak ada dua, tak ada tiga, tak ada empat, banyak-banyak nombor tak ada. Dia ada satu saja. Cara macam mana nak tahu benda tu ada satu ataupun banyak? Dia gunakan perkataan a. Lepas tu belakang dia ada sambunglah benda-benda yang lain. Nah, macam mana tu? Kita tengok dekat example di bawah. Alright, number one. He is a tall boy. Okay, nampak ada is di situ? Okay, is. Okay. Kemudiannya ada perkataan ni. A tall boy. Maksudnya, dia adalah budak lelaki yang tinggi. Seorang budak lelaki yang tinggi. A tu maksudnya satu. Okay. Number two. She is a beautiful girl. Sama macam tadi juga. Awak nampak ada perkataan is. Kemudian ada a di belakangnya. Okay. She is a beautiful girl. Dia seorang budak perempuan yang cantik. Okay, number three. There is a cat in the box. Ada seekor kucing dalam kotak. Okay, ayatnya boleh berubah. Tak semestinya ayat dia bentuk macam ayat nombor satu dengan nombor dua tadi. Kadang-kadang, dia boleh berikan awak ayat berbentuk macam ini. Okay, there is a cat in the box. There is ada seekor kucing di dalam kotak. Alright, number four. There is a big shopping mall in the city. Ada satu shopping mall, pusat beli belah yang besar di bandar. There is a big shopping mall in the city. Okay, ada perkataan is, di sebelahnya ada a. Okay, ada juga case di mana di belakang perkataan is kadang-kala ada menggunakan perkataan and.
Contoh, kalau setukar ayat yang pertama he is an amazing football player. Dia seorang pemain bola sepak yang hebat. Sama juga. Okey. Sebab ada is dan perkataan belakangnya adalah an. Juga menunjukkan maksud satu. Okey. Kalau gunakan a maksudnya satu. Gunakan and juga maksud satu. Alright? Itu apa mengenai is. Okay? Harap semua faham eh? Alright. Let's look at the next one. Kita tengok yang seterusnya. Let's learn about are. Okay. The verb are is used for plural nouns. Perkataan are digunakan untuk plural nouns. Apa tu maksud plural nouns? Kita tengok di bawah. Plural means there is more than one object, person, animal, building. Maksud perkataan plural ni adalah benda tu lebih daripada satu. Maksudnya apa? Dua, tiga, sepuluh, lima belas, seratus dan sebagainya. Bila dia lebih daripada satu saja, dia terus bertukar menjadi plural nouns. Okey. Kalau macam tadi, a dengan n maksudnya untuk singular. Kalau untuk plural, macam mana pula? Ha, kita tengok dekat example di bawah. Kita tengok contoh dia. Alright. Number one. There are five books on the table. Ada lima buku di atas meja. Okay, plural, sekali lagi, dia adalah perkataan yang menunjukkan ada benda lebih daripada satu. Okay, jadi sini adalah a dan ini five. Five maksud dia apa? Lima, betul. Jadi five memang lebih daripada satu lah kan. Sebab tu ada perkataan a di hadapan dia. Alright, next. Number two. They are buying three pencils. Okay, they are buying three pencils. Okay, ini pun sama juga. Ha, dia ada perkataan are. Berapa tadi tu? Ha, ada plural kan? Three pencil. Ha. Okay, jadi kena guna are juga. Okay, number three. We are giving nine sweets to the boy. We, apa maksud we? Tadi they kan? They maksudnya mereka. We maksudnya kami. Okay. We are giving nine sweets to the boy. Kami memberikan sembilan gula-gula kepada lelaki, budak lelaki tu. Okay. Sembilan. Banyaknya nombor dia. Sembilan. Lebih daripada satu. Jadi dia plural. Sebab tu dia jadi and lastly number four, contoh akhir sekali, there are seven crayons in the box. Ada berapa? Seven, lebih daripada satu. Jadi kena pakai perkataan are di hadapan. Okay, lain case dengan is. Is ada dua cara awak nak tahu. Dia akan gunakan a ataupun N. Tapi kalau A, dia akan gunakan sama ada nombor macam yang saya terangkan tadi, ada 5, 3, 9, 7 semua tu. Ataupun katalah dia tak bagi nombor dekat awak, dia bagi ayat awak macam ni, nombor 5 saya tambah satu lagi.
Okay, Sofia and Damia ada tempat kosong, plucking flowers. Tak ada nombor pun sir. Macam mana nak tahu dia singular ke plural? Haa, ni ada beza dia. Kalau awak perasan, contoh daripada soalan 1 sampai 4 tadi tu, ada perkataan di belakang ni semua ada tambahan huruf S. Nampak macam ni. Books, pencils, sweets dan crayons. Ada S. Okey, bila ada S di belakang ejaan sesuatu barang ataupun benda, itu menunjukkan benda tu ada banyak. Okey, kalau macam tadi 5 books, ada banyak kan 5, jadi kena tambah S. 3 pencils, banyak lebih daripada 1, kena tambah S. Begitu juga macam kes nombor 5 ni. Jadi plucking flowers, dia tak bagi nombor berapa, tapi sebab ada S, kita tahu bunga tu ada banyak. Jadi jawapan apa di tengah tu? Sebab ada flowers. Betul, jawapan dia adalah okay, ini flowers menunjukkan plural. Okay, faham? Good. Kena betul-betul faham tentang is dengan are. Sebab latihan hari ni adalah mengenai is dengan are. Jadi kalau tak faham pasal is tadi, patah balik video ni, tengok balik mengenai is. Kalau tak faham mengenai are, patah balik ke masa semula-mula terangkan tentang are. Alright, kalau dah faham, bagus. You are a good student. Now, let's do an activity, shall we? Kita akan buat aktiviti yang pertama. Alright, activity 1. Look at the picture and say the correct answer. Tengok gambar yang saya bagi tu, kemudian awak sebut jawapan yang betul. Ada dua pilihan jawapan, is dengan are. Okay, kibar kita dah belajar pasal dua benda tu kan. Jadi jawapan tu akan guna balik lah untuk beberapa soalan yang ada ni. Dia bukan satu is, satu lagi are, lepas tu lagi baki-baki bawah nak jawab apa. Ah tak, dia akan guna balik perkataan yang sama. Alright, tengok dulu atas gambar tu dulu. Okay, gambar apa? Ada gambar. Ingat balik barang-barang dalam kelas kita dah belajar. Apa tu? Table ke desk? Ah betul, itu adalah desk. Okay, table di meja yang besar. Contoh dalam kelas apa? Meja cikgu lah. Okay, meja cikgu yang besar tu kan. Okay, meja yang awak guna dekat kelas, itu kita panggil desk. Okay, kita tengok gambar di atas desk tu dulu. Ada apa atas desk tu? Okay, ada dua notebooks. Ada satu, there are two notebooks. There are one rubber. There are two pencils. And there is one pencil box. Okay, ada two notebooks, one rubber, two pencils and one pencil box. Sebelah desk ada apa? Ada chair. Okay, good. Nah, dah gambar kita dah tengok. Kita tengok soalan nombor 1. There, tempat kosong, two pencils on the desk. Ada dua pensel atas desk. Okay, ingat, mana satu? Singular ataupun plural kalau two pencils ni? Two pencils bermaksud plural. Kalau plural, kita kena guna yang mana? Is or are? Kita nak guna is ataupun are? Jawapan dia adalah there are two pencils on the desk. Siapa yang jawab betul tu? Good job. Siapa yang jawab salah? Tak apa, banyak lagi soalan. Kita cuba jawab satu-satu perlahan-lahan. Alright, now look at number 2. There, tempat kosong, a chair next to the desk. Ada kerusi sebelah dengan meja. Apa? A chair. Kalau a maksudnya apa? Satu ke lebih daripada satu? A maksudnya satu, betul.
So, a chair singular. Kalau singular, is ataupun are? The answer is is. Jawapan dia adalah is. Okay, there is a chair next to the desk. Alright, good job. Okay, now let's look at number 3. There, tempat kosong, a rubber next to the notebooks. Ada rubber next tu maksudnya sebelah eh, next to the notebook, sebelah dengan notebooks. Okay, so nak tanya pasal rubber ke nak tanya pasal notebooks ni? So nak tanya pasal rubber. Okay, notebooks, bukan pasal notebooks eh, jangan keliru. Okay, there, tempat kosong, a rubber next to the notebook. A rubber, singular ataupun plural? Singular, good job. So, the answer is is. Alright, good. Okay, baca sama-sama. There is a rubber next to the notebooks. Okay, good. Now, look at number 4. Tengok number 4. There, tempat kosong, two notebooks on the desk. Ada sebut nombor tu, two notebooks. Tak ada sebut nombor maksudnya plural. Jadi jawapan dia is ataupun are? The answer is are. Alright. Okay, say it with me. Baca sekali dengan sir. There are two notebooks on the desk. Okay, ada dua notebook atas meja. Lastly, number 5. Sama-sama kita jawab eh. There, tempat kosong, a black pencil box on the desk. Ada black. Black apa? Warna dah belajar hari tu. Hitam, betul. Okay, a black pencil box on the desk. A black pencil box. Ada berapa tu? Satu saja, betul. So, satu maksudnya singular. Jadi, jawapannya adalah, so the answer is there is a black pencil box on the desk. Okay, correct. Siapa betul semua? Siapa yang betul semua? Bagus. Tepuk tangan untuk diri awak. Alright. For those who are correct from question 1 until 5, good job. If anyone has a mistake, you have 1 question wrong, 2 question wrong, 3 question wrong, it's okay. You are still learning. Kalau tak berapa faham lagi, boleh patah balik tengok video bahagian awal-awal tadi, bahagian is dengan a tu, dan cuba jawab latihan ni balik sebelum awak jawab latihan yang dalam Google Form tu. Okay, so before we end our class, let's read the sentence together. Baca ayat ni sama-sama daripada soalan 1 sampai soalan 5. Okay, let's look at number 1 dulu. Okay, say it with me. Baca sama-sama dengan saya eh. There are two pencils on the desk. Okay, good. Number 2, there is a chair next to the desk. Alright. Now, number 3. There is a rubber next to the notebooks. Great. Number 4. There are two notebooks on the desk. Amazing. Lastly, number 5. There is a black pencil box on the desk. Okay, good job everyone. Now, that marks the end of our lesson. I hope you had learned a lot from my class today, and I will see you in the next class. Bye.